Assalamualaikum, salam malam. Okey, salam malam hari Rabu. Okey, hari ni saya malam ni kita makan nasi ayam bakar panggang, nasi ayam bakar dekat laman dekat Sungai Besi, dekat Lefield Dia berpandukan dengan hadapan hari-hari pasar ni, pusat pakaian hari-hari. Okey, kita nak makan ni. Kawan saya dah makan. Okey, saya makan ni. Ni kedai dia sini ya. Ni kedai dia. Okey. Okey, sambil-sambil kita promote. Okey, siapa memerlukan limbah runner saya boleh di talian 0176645370, dan kepada mencari Iman Kompang boleh tengok di YouTube saya. Di pengakhiran video ada nombor untuk lempar. Okey, assalamualaikum.